Ustaz nak bertanya, boleh ke atau tak sebelum tidur kita buka baca alunni Al-Quran bagi mengatasi masalah suka tidur? Ikutlah. Ya, masalah suara ni kadang-kadang ada orang guna muzik, kadang-kadang orang guna terapi air, kadang-kadang tengok akuarium, kadang-kadang tengok cerita hantu, cepat tidur sikit kejam mata takut ketakakan. Pakai tidur macam gitu, peluh macam gitu. Jadi macam-macam ada orang dengar Quran, neh. Ha. Tetapi dengar Quran insya-Allah ada berkat, neh. Kerana baca Al-Quran. Baca Al-Quran tu boleh pahala ke tak? Tak. Sebab bukan manusia yang baca, radio yang baca. Hok boleh pahala jika manusia baca. Neh. Ha. Lepas tu bunyi, bunyi boleh pahala dengar. Tak boleh pahala baca, neh. Ha.